Assalamualaikum, good morning YouTube. Haha, okay guys. So dalam penyediaan saya bawa motor LC nak ke Thailand itu hari, kata motor berat nak tukar spoket. So spoket saya dah tukar, rantai dah tukar. Hari ni saya ke Carlo Motor, biker seat cover. Ha, pasal missus dia complain, dia kata seat ni tak sedap. And tapi Dan Soya kata sedap. Tak tahulah kenapa Dan Soya kata sedap. Tapi missus kata tak sedap, so ingat tengok kawan-kawan punya motor buat kat sini, motor King, motor BJ buat kat sini, nampak puas hati. Pasal pilihan pada kita, nak letak gel ke, nak tambah span ke, nak tukar dia punya lining ke, nak tukar dia punya cover ke, terpulang. Nak gaya sporty ke, nak gaya comfort ke, nak seat unta ke, semua boleh. Hey Dan, diam-diam datang Dan. Awas, morning. Wah, diam-diam nak research. Diam-diam nak research. Saya ada right tepi. Ada right tepi ya. Ya. Ha, itulah. Awak orang yang famous Dan. Saya kata saya nak datang. Dia kata Dan dah sampai. Saya tak mention pun nama awak. Awak bos dia? Oh, dah jangan. Saya makan gaji kak. Tengah syuting. Tak apa. Kak. Boleh. Apa nama kak? Nama dia Carlo Motor. Carlo Motor. Okey. So yang saya nak buat ni, lebih baik jangan rakam off dulu. Dah lah, pasal ada banyak choices kan. Senang orang datang pun dah ada. Dah ada. Ikut je. Contohnya yang ni. Ni kat Pecai. Okey. Yang ni skuter. Okey. Yang ni superbike 200 300 cc ke bawah. Okey. Yang ni adik-adik dia lah, Ducati, BM, Harley DTR. Harley Davidson 320 je. Ni sarung je. Oh. Okey. Menarik. Okey. Saya nak buat motor saya ni, motor LC ni. Saya nak tambal gel depan belakang. Tapi saya ni gel tak ada stok. Gel tak ada stok. Sebab gel kita punya stok 2 best angkut kat Kazakhstan betul rosak. So tak ada lah. Tak ada. So jadi kalau sampai best yang baru ni dah ada orang punya. Maknanya best lagi satu. So tak boleh buat lah. Kalau nak. Tak ada gel nak buat. Option lain, kenapa nak pilih gel? Kena cerita dulu, kenapa nak belajar? Adakah ada kawan-kawan dapat advice ataupun just nak try? Ada kawan-kawan advice dan juga motor saya yang motor-motor besar saya semua dah ada gel lah kat dalam. Okay, so memang so nampaknya gel tu tak dapat sebab stok tadi. Okay, so kalau kata nak comfort kedua, apa pilihan comfort yang ada? Yang kedua, comfort foam lah. Ni comfort foam kita tak sama dengan yang tempat-tempat lain lah. Tak, kalau kata yang gel ni berapa lama tunggu? Sebulan? Saya rasa best tak sebulan lah, dalam 2 minggu lah. Sebab best yang ada yang dekat nak sampai, yang ni yang paling baru dah ada orang punya. Best yang kedua tu dalam minggu, lagi 2 minggu lebih lah. Okay. Pada sekali masukkan dalam 2 minggu. Okay. So jadi kalau yang ni yang biasa tempat-tempat lain tu, kita tak pakai ni, kita akan buang. Nanti kita pakai ni. Okay, kalau kata saya nak pakai yang ni, lepas tu nak kekalkan nampak dia macam standard. Sebenarnya dia tak hebat juga standard. Sebab standard tu maksudnya apa? Maksudnya saya tak nak, saya tak nak ada color-color. Saya tak nak tinggi macam unta. Boleh. Yang potong je. Maknanya potong 1 inci tu ganti 1 inci. So jadi bentuk dia original lah. Bentuk original. Lepas tu original. Kalau nak lebarkan sikit pun mesti boleh lah. Tapi jangan macam harus setengah tu macam bonggol unta tu. Saya tak minat lah. Yang tu bukan, itu racing. Itu racing yang macam tu kan. Yalah. Yang kat depan tu stopper. Lepas tu yang ni semua tak payah lah. Yang ada backrest ke pun tak nak. Dia tukar ke standard. Kita buat standard je. Yang standard yang ni je lah. Lepas tu dia punya, kita potong balik 1 inci tu, kita letak balik 1 inci tu. So jadi bentuk dia standard je. Lepas tu sarung pun boleh pakai asal balik. Kalau elok lah. Kalau tak elok yang baru. Okay. So yang ni yang mana? Ada appointment ke nak ambil barang dia? Tak, dia datang dengan saya tadi. So yang ni pilihan material lah. Kalau pilihan material lah kalau nak buat sarung baru. Okay, saya rasa mungkin pakai sarung yang lama dululah kalau boleh. Boleh. Okay, so sekarang ni berat berapa kilo? Berdua, naik berdua ni. Tak apa, belakang ni dengan so sekarang ni saya kilo. Saya 110. Okay, sekarang seat yang ada tu, bila duduk, dia tenggelam ke ataupun dia dah penyek sampai rasa tapak? Apa isu kat sepan dia tu? Sepatut saya tak ada isu, yang isu orang belakang. Ya, so macam mana yang belakang? Apa isu dia? Dia rasa duduk atas papan lah. Keras? Okay, keras. Maknanya profil dia, dia rasa keras sebab ini tak rasa. Berat ikut berat. Bukan, isi banyak kan?
So sekarang ni ganti kat dia punya part je lah. Maksudnya buangkan dia kat satu inci yang keras tu, ganti yang ni. Jom kita pergi test. Jom kita test bagi dia duduk. Kalau nak cakap tangan ada, dia kena duduk. Pergi duduk. Baik, duduk, dah tahu. LC. Ani ni boleh siap ke kak? Okay, dekat surat boleh siapa. Tapi kau kata nak tambah untuk saya pun boleh juga. Boleh lah. Ganti semua terus ke kan? Oh, yang ni sebenarnya sebab dia terlampau lembut. Bila duduk rasa tapak. Sebab dia ni lembut sangat. So, duduk lah. Tak apa. Tak ingat kaki. Tak apa. Duduk. So, jadi Boleh. Dia kena ubah bentuk sikit lah. Sebab kalau tidak, kalau kita ganti dia nipis sangat ni. Tapi depan saya pun ganti juga lah. Maknanya yang okay, bagi orang tak. Okay. Saya memang okey je. Tapi saja dah lalang saya tu nak, buka. Saya nak tengok dia lembek tak? Lembek. Tak. Okay, naik. Okay. So ini kena tambah. Sebab nak support. Baru dia akan lebih balance lah. Dia akan lebih selesa lah. Sebab kalau tidak, yang ni dah ni, dia dah penyet. So yang ni lebih selesa lah. Okay, boleh tukar lah kak. Boleh. Bila nak mati video? Okey kak. Kalau boleh dah pasti hari ni kak. Tapi 4 jam juga lah. Boleh tak apa. Saya tinggal motor. Nanti petang saya datang balik. Boleh. Yang depan tu ada nak lebar sikit kan? Boleh lah. Sikit je. Pasal tak nak lah ada setengah orang tu belakang dia bonggol-bonggol kata ini. Itu diorang. Memang selesa tapi rupa tu dah tak gangster. Rupa tu dah macam atuk-atuk pula. Atuk pun tak macam tu. Okay, so dah. Yang depan, okay saya bagi tahu lah. Okay, yang depan tadi yang ada ni basket ni, depan 120, belakang 80. Okay. Lepas tu sarung pakai asal balik. So, okay. Tadi 200 je. Okay. Dalam 4 jam eh. Nama? Boleh. Nama saya Bob YP. Okay, so nak ambil petang nanti eh. Okay, boleh. Nanti kita call eh. Boleh. Okay, dalam pukul 3 macam tu lah. Tapi kalau awal kita call. Boleh. Sarung asal ya. Boleh. Ni asal. Okay. Jadi kan? Dia kalau macam tukar sarung lain, jahitan dia buat kat bawah boleh ke? Supaya air tak masuk. Tak boleh sebab bentuk tu memang kena jahit kat atas. Bila dia dah tinggi, nanti bahagian lekuk tu berkedut. Oh. Potong sikit supaya dia membentuk macam tu. So, okay, faham. Okay. Okay. Terima kasih. Okay. Okay, kak. Terima kasih, kak. Okay guys, kita kembali kat kalung motor. Nampak gayanya. Wah, barulah nampak macam motor. Dia nampak tegap sikit lah. Okay, berbanding dengan LC yang lain, dia nampak tegap sikit. Sini dah tinggi. So harap missus okay lah. Harga boleh tahan juga RM200. Saya tak pakai gel, gel tak ada stop. Nampak pun tak ada lah. Macam besar sangat. Dia nampak low profile. Okay, boleh sampai Cangkong. Boleh. Jom. Oh, kau main laju ke? Okay. Dah okay dah? Okay, alhamdulillah. Okay. Bateri low je lah. Kumpulan tadi check bateri saja low. Dah charging, start. Okay. Lepas tu, tengah dry temperature ni. Tengah switch heater. Itu okay? Tapi tak lembat lah. Okay guys, so kita dah kembali ke Arati Racing. So, Mrs kata seat ngam. Korang boleh buat lah dekat Carlo motor. Alright. Tapi yang ni saya tak pakai gel. Saya hanya pakai sponge yang comfort, yang tebal, yang padat, tak banyak lubang-lubang, tak banyak angin. Okay, welcome home LC. Tengok macam mana lah apa nasib LC seterusnya selepas ni. Adakah jalan jauh?
ataupun tidak. Cuma apa yang saya kurang minat sekarang ni, dia punya minyak dia mentah kedaran. Contohlah kan, sekarang tunjuk full kan, sebenarnya dah tak full, dah sampai nak kat setengah, baru jalan 48 km. Lepas tu bila saya bandingkan motor saya dengan motor-motor orang lain, motor saya ni dia lowot sikit tau, tak tahulah kenapa, padahal tayar dah besar lah. Nanti nak cek satu motor yang lain, saya nak letak sebelah-sebelah tengok kenapa dia lowot. Mono salah pasang ke apa, saya nak tukar mono, saya nak tukar masuk YSS kuat depan, masuk ECU, masuk buang kotak angin, masuk exhaust cutting standard. InsyaAllah lah ada peningkatan sikit. Jadi macam mana nanti, clutch plate pakai yang padu sikit, brake okey lah, biasalah. Naga dah balik, so nanti kita lenjan. Welcome home naga biru. Setelah sekian lama duduk dalam gua kan, kini kembali beraksi lah. Nanti nak bawa pergi health check dekat DeFi Dyno Lab. Okay, tapi itulah, kita bawa keluar motor ni. Motor ni pula yang balik, motor ni kembali. Motor Densoya 43.9 guys, horsepower 43.9. mana nak pergi ni Din, mana nak pergi. Okay guys, sampai di sini saja video. Assalamualaikum, jemput datang RT Racing dah boleh servis minyak hitam. Jom.